Masih lagi bersama kami dan Akid. Kita nak terus bertanyakan berkenaan dengan lagu Britney kan. Lagunya apa yang mungkin nak di kata diketengahkan Akid? Okey, lagu ni sebenarnya pasal seorang pasangan kekasih yang diorang lebih couple tapi perempuan ni tiba-tiba berubah and nak lelaki lain. Okey. Sakit kan? Perik kan? Perik, okay. Memang perik. And then, tapi lelaki tu percaya yang girlfriend dia tak macam tu. Okey. So, dia yakin, perempuan tu pun tak tahu kenapa dia buat macam tu. So, back story dia, perempuan tu kena sihir pemisah. Oh no, tragic dia. Okey. Jadi, kita nak... Ya, kami nak dengarkan lagu itu daripada Akid sendiri. Tapi Akid, mungkin Akid boleh kongsikan laman-laman media sosial Akid supaya mereka boleh dapatkan perkembangan terkini Akid. Okay. Ya. So, kepada yang baru kenal Akid, boleh follow IG, TikTok, semua sama Akid Muiz. And follow juga Syihah Zikir Empire punya ni sebab saya ada macam-macam update kat situ tentang saya and artis-artis lain jugalah di bawah naungan Syihah Zikir Empire.